Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taman Pulau Idaman daripada Kampung Padalalang, pukul 9.45 pagi 7 Januari 2021. Ini masjid Tanjung Besar, insyaAllah dulu merupakan pusat pengumpulan barang-barang bantuan ya. Dan kita menghampiri kawasan banjir ya. Di sini air mula masuk pukul 10 malam semalam. Mula masuk ke kawasan ni pukul 10 malam semalam. Ya, pukul 10 malam semalam mula masuk ke sini. Tetapi masih boleh dilalui ni. Ya, kenderaan berat pacuan 4 roda masih boleh dilalui. Ini kawasan tepi ni ya. Di sinilah biasanya air akan mula masuk dan melempah, menyebabkan banjir di kawasan Pai Pulai, Padalalang. Di sinilah tempat permulaannya ya. Air bertahan. Air bertahan. Kenderaan berat boleh ya, kenderaan berat. Saya naik Toyota Hilux. Toyota Hilux ya. Kalau kereta-kereta ringan dah tak boleh ya. Bagi tahu saudara mara, kereta-kereta ringan, kenderaan ringan dah tak boleh melalui ya. Ni air ya, masuk daripada Sungai Pahang. Air ni masuk daripada Sungai Pahang, daripada Teluk Ira ke Bukit Gesak, masuk ke Sungai Pahang. Dulu 2014 di sini semua banjir ya, di kemuncak. Musim banjir tu di sini semua banjir ya. Tapi ini satu yang pelik sikit ya. Kawasan ni tak ada air dekat kawasan Padang Sekolah Pai Pulai ni. Dan Sekolah Pai Pulai pun masih lagi aman ya. Baru ada air sikit dalam longkang tepi ni. Kita harap air ni, ramai yang beritahu saya, air ni, air yang kita lalu tadi sekadar lalu sajalah. Lalu saja ya air tu. Ini kedai yang dulu tenggelam separuh, nampak tu ada lagi kesan banjir tu. Kesan banjir lama. Ya, ini je jantas. Tengok Sekolah Pai Pulai tak ada air lagi. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah Sekolah Pai Pulai masih tak ada air. Jadi tak mustahil nanti air akan menyeberang di jalan ni, di lokasi ni. Tengok tu ada air dah. Ada air dah. Workshop ni pun tepi padang sekolah berpulang tu sikit dah ada air. Ini dekat rumah sahabat kami Haji Bahar, Baharudin yang Bandin. Dah ada air. Dah ada air dah. Di sini dah ada air. Mereka diberitakan dah pindah ya. Barang-barang dia orang dah pindah awal dah. Barang-barang dah pindah awal. Longkang utama punca air masuk lah. Di sinilah. Ni longkang besar dia ni. Ini longkang ni. Tu ya, depan ayam. Ini. Ya. Yang di sebelah kanan saya pun dah ada air. Air daripada sungai dah masuk ke kawasan-kawasan perumahan ya. Kawasan kampung ni. Ini dekat Malbat. Kalau 2014 di sini ni memang banjir teruk. Ya, siapa ingat 2014 di sini boleh lalu dengan apa ni, boat bomber.